Alimam. Ramadan. Mainca. Ramo. Mamina. Malam dengan buka sahaja. Anca pergi. Bah, ini normal. Pergi tahu rasa. Buka sahaja dengan kita jangan kita kasih hilang dengan ini. Ayo, antin tu mana? Anda buka sahaja macam mana? Honda. Antin tu mana? Ini biasa saja. Buka sahaja macam mana? Kamu tahu buku dia ada? Tahu, tahu orang mana itu? Ah, ah, masih buku. Ipi nara kena. Ah, tahu lu jawab tu buku. Ah, apa nama pergi anda itu? Tahu urus nak ke mana? Sumpah sok. Berapa harta kamu di mana nak kerja? Apa kerja kamu ada? Tuan nak kerja. Eh, kata ke. Anu nak ambil aja. Amin amin. Nasib buku. Allah. Allah kita yang kita kau tuh saya tuh. Insya Allah. Insya Allah. Oh baik. Eh, ada? Ah. Apa? Dia orang siapa mah? Dia. No, dia orang siapa mah? Fakir. Anche poi mi vuole andare a dire dove mi sentiamo. Ma Dio non ti manca, perché poi mi danno un po' di dire. Dio non ti manca. Dio non ti manca. Dio non ti manca. Mi la stiamo a poco, con che fanno fare l'altro non così. Hatta ma. Io che era che si chiama un po' la gente, perché... Si chiama un po' di sicurezza. Si chiama un po' di sicurezza. Ah, mamma. Hello, the morning boy. Anda, anda kan? Yeah, I'm coming. Oh, I'm Mister Ramadan. I'm your friend. Memang ada kita malik ni ke dia? Anda sedang ada apa dengan bapa ini? Mami, meti ini memang jualan itu. Gaya dah jalan sahaja. Di pusat kerabat ini gaya orang lain. Yo, anda ni gaya awak. Mana itu tamat tinggi nana sebenarnya nak lagi ke? Anu tamat tinggi, anu kerja tinggi lagi ke lah sih. Aiy, no, oh, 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 boleh. Oh. Sembilan puluh. Apa ni kan tamat? Nih tamat untuk kita nana, karena dia orang tamat dengan angkatan. Tamat.